go office. I go back office. Yeah, I go back office. Office more easy. Yeah. Then I go where? The budak. Nice. Thanks for helping me. Come. What's up? Jaga ke belakang ni. Bin. BR1 in it. Oh, yo. Go fast. Office. Inside. Inside one. B. Inside last. Mana inside? Kalian B lah. Lambi. Oh, pelan lah suara pedam. By office again. Happy top. Inside office got one. Inside office got one. Inside office still got one. Inside office still got one. Nice one. Set. Get aku. My top ah. Atas aku ada. Atas kau pun ada. Last top B. Allah. LB okay. Ya Allah, Deagle. Siapa? Bon. Okay, betul. One in B. Ada bos, tak sopah ada. Top ada bos. Yuk, Tobi. Anak Sun. Reload lah bos, boleh reload kan. Bodoh, bullet aku 29. So far 1, top B 1. Coming. Nice. Mission accomplished. Nice one. Mantap. I go by top ya. Go by top, go to A lah, go to A. Woi. Kepo sih. Timbo hari tadi tak ada communication bodoh. Kita main. Tapi. Gas tak. Ada yang tak tahu ni. Ah. Just take mana? Toilet. Eh, kita best spawn. Top kita nak keluar. Top kita. Top kita. Tangga. Tangga mana? Tangga spawn dia. Okay, last kita. Last awal tu. Awal tak. Gek eh. Jump, set jump. Kau ngeri kat sini. Kita tengok bawah, bos. Ha? Kau dengar dia turun bawah. Okay. A bomb has been planted. Tok-tok eh? Ha. Dah sampai spawn dia gila. Mission accomplished. Hai. Bodoh, aku tak nampak kau lah. Itu buat apa? Masa? Eh. Okay, baik kau dah tengok bodoh tu CIC.
Dumb and Dumber. LA, LA. Top, top. Dia top. Yeah, top. Tak sofa tau. Tak sofa eh. Alamak. Top B tak sofa. Gedung tu bos. Tak ada mati weapon lah bos. Allah ada. Baik top. One sofa, one two. L office, L office. L office mana? L A L B. L office. Dah mati ya. L office kat oven. Top one more. Just spawn, got one. Yep. Top, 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 top. Oh, L A, L A. L A. L A did. Okay. Top. Bottom. Ada? You see the leg? Ah. Aku dah pada duduk dulu pin sini. Ha, ayai. Oi. Oh. Office boy. First time foto, first time. Office boy. Makro. Nice. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. So far. Berat dulu. Dek, dek. Oh, dia alik kan. Spawn belah kanan hari. Eh, ha. Spawn kanan. Spawn belah kanan. Top. Cheater lah. Top, top 1. Cheater lah. Okay, top, top last. Victorious. Thanks.